kenapa 8 malam? 8 malam besok. Oh, I see. Tapi malam kita bukan boleh pergi mana tak? Dia dekat mana tadi? Kau minta kat kaunter? Pulau ni. Oh, 100 sehari, is it? Okay. So obviously aku akan bawa kau lah kan? Aku nak ikut. Aku nak ikut. Assalamualaikum. Good, a very good day to all of you. So this video is my another lecture series. So basically for this time around, I'm going to do a lecture on administrative law, the subject of administrative law. Kalau sebelum ni I buat lecture on business law, kali ni I buat lecture on administrative law lah. And I'm so excited today because I am recording this lecture basically berlatar belakangkan pantai biru-biruan, langit biru-biruan, pokok kelapa yang tinggi di atas sini. So I hope you get the positive vibes. Yeah, I tak suka kata vibes, yeah. I hope you get the positive vibe because I really get the positive vibe by just staying at here. So this is I'm actually at Pulau Tioman. I'm staying at Permata Beach Chalet. Dan I'm going to stay here for 3 days tonight. And today is our first day, me and Amin basically. Alright, so let's get started. I'm going to do I'm not going to do a lecture on all of the topics. I'm going to just select I think 3, the most interesting, difficult, and also the most interesting and difficult topic. So now I'm going to talk about subsidiary legislation. Alright, so let me just give you an overview. I hope you have the basic understanding what is administrative law is, because if you don't have any basic on administrative law and then suddenly you listen to my lectures on subsidiary legislation, I think you might not get what I'm saying about subsidiary legislation, because it is important that you know the basic first on what is administrative law is, and only then you can comprehend what I'm going to talk about, which is subsidiary legislation. Hi, Amin. Okay. So basically, okay. Bahasa mudahnya adalah okay, by the way, I'm going to use the notes provided by Cik Azlina Muhammad Hussein, a very close friend of mine from UiTM campus Serban 3. Thank you so much, Kak. So I'm going to use your book untuk explain this subject lah basically, and I hope this lecture of mine akan memberi manfaat kepada student, tak semestinya student UiTM sahaja, mana-mana student yang mengambil subjek subjek administrative law ataupun undang-undang pentadbiran, undang-undang pentadbiran. Okay, so administrative adalah pentadbiran in Malay, and when we are talking about administrative law ataupun undang-undang pentadbiran, ia adalah undang-undang berkenaan pentadbiran yang berlaku lah basically. So siapa yang kita akan cuba tengok ataupun cuba monitor ataupun cuba govern melalui administrative law ataupun undang-undang administratif ini, we are going to see how the administrative law govern how administrators do their job. So administrator adalah pentadbir. So golongan inilah yang akan diselia ataupun digovern by the administrative law. So that is very important thing that you need to understand. So siapa itu administrator? So administrator boleh jadi siapa sahaja yang diberi kuasa untuk membuat sesuatu keputusan yang membuat satu keputusan yang akan memberi kesan terhadap you punya hak. Contohnya, for example, administrator boleh jadi
VC boleh jadi administrator, minister boleh jadi administrator. These are the example of administrator. Minister iaitu menteri, VC boleh jadi vice chancellor, boleh jadi administrator. Even ketua pendaftar can be administrator. Ketua majlis perbandaran can be administrator. So these people, kenapa dia dipanggil administrator? Kerana mereka adalah orang yang mentadbir sesuatu, sama ada sesuatu group of people, satu kawasan yang mana mereka akan membuat keputusan, yang mana keputusan mereka itu akan memberi kesan kepada orang yang di bawah yang mereka tadbir tersebut. Okay. The reason, kenapa kita kena control apa yang administrator ni buat. Okay, sebelum tu kan, adakah administrator ini boleh buat sesuka hati je? Macam mana dia boleh ada kuasa untuk buat keputusan? Contohnya, macam mana menteri boleh ada kuasa untuk keluarkan apa-apa arahan, ataupun macam mana VC boleh ada kuasa untuk bagi pekeliling contohnya. So adakah you simply boleh, okay, I nak keluarkan pekeliling, okay, I nak keluarkan satu arahan? Tak ya. In law, semua benda tu dia tak datang secara, apa yang you buat tu dia tak datang secara tiba-tiba, ataupun you rasa you nak buat, you boleh buat. In law, apa saja you buat mestilah datang daripada undang-undang. The source of power tu yang penting, iaitu mana you dapat sumber kuasa you. Because at the end of the day, if you don't have the source of power that gives you the power to do, to allows you to do what you are doing, then your action is actually wrong and can be challenged in the court of law. So sebab itulah penting kalau you sebagai orang awam, this topic kan, this subject administrative law, kenapa I am so passionate lah basically this subject. I still remember back in law school, I really love this subject. I still remember, thank you so much to my former lecturer, Puan Habibah Omar, and also Dr. Normawati. I really love this subject. Kenapa subjek ni sangat penting? Bukan saja untuk law student orang biasa pun orang awam perlu tahu tentang administrative law adalah kerana these administrators kat luar sana, pentadbir-pentadbir di luar sana, mereka akan membuat satu keputusan yang akan memberi kesan kepada hak you dan hak I, iaitu hak kita. So of course, kalau kita tahu apa sepatutnya mereka buat, contohnya macam apa benda mereka boleh buat, what are the things that they can do, what are the things that they cannot do, so daripada situ kita boleh tahu hak kita. Tak adalah kita ni buta-buta ataupun membabi buta, terima je orang kata, kau buat macam ni tak boleh, baiklah, redha. No, kita are not supposed to be just redha. Okay, memanglah itu tak ada, kalau dalam Islam tu tak ada Allah tu kita kena redha. Tapi kalau orang buat sesuatu kepada kita, we must always question. You know, when I teach this subject kan, back in when I was teaching at Raub, right, I always tell my student that you must always question everything, especially when somebody do things or order you to do something. You ask, because kalau you tak ask, dia rasa dia betul. Alright, so kalau you, because you know, when it comes to power, right, bila seseorang ada kuasa kan, dia always rasa dia ada kuasa untuk buat semua benda. So it's good bila you question, you ask, you pause for a minute and then you ask, can you do this? What are your source of power? Which act, which provision, akta mana yang bagi you kuasa untuk you buat apa yang you buat sekarang ni? Because if there is no provision of act that allows him or her to do whatever that he or she has been doing all this while, then you can challenge his or her action. So sebab itulah benda ni bukan saja penting untuk budak-budak law student, but also general public at large. Okay, so now you dah tahu mana diorang dapat, iaitu kuasa diorang biasanya akan diberi oleh kita panggil dia Parent Act, ataupun Akta Ibu. Walaupun bukan Akta Ibu Bapa, walaupun nama dia Parent in English, but it is
from the Parent Act. Okay, Parent Act ni kalau you tak tahu siapa yang buat Act. Okay, kat Malaysia ni siapa yang buat undang-undang? Kat Malaysia yang buat undang-undang adalah Parlimen Malaysia, ataupun kalau untuk peringkat negeri adalah State Legislative Assembly ataupun Dewan Undangan Negeri, ya. So bila mereka buat undang-undang, itu dipanggil sebagai Parent Act lah, contohnya Akta Ibu. So you know, dalam Akta Ibu, right, Parent Act, dia tak akan detailkan semua benda, dia tak akan detailkan semua benda. So contohnya apa nama ni, so let's say just take Akta 174, ataupun yang kita selalu panggil sebagai Akta UiTM. I mean, walaupun tu sebenarnya nama penuh akta tu bukan Akta UiTM, nama penuh akta tu Akta College University dan College University, kalau if I'm not mistaken, tak ingat nama penuh dia. Tapi sebenarnya nama penuh dia bukan Akta UiTM, it's Akta 174, apa nama panjang dia. Tapi UiTM adalah salah satu badan yang diselia bersama-sama matrikulasi, IPG, Institut Perguruan, College matrikulasi, itu semua antara universiti ataupun pusat pengajian yang diselia di bawah Akta 174, sebab untuk kategori universiti lain dia digovern oleh AUKU lah kan, macam kita tahu AUKU yang famous untuk universiti lain. Tapi untuk UiTM, College Community dan Maktab Perguruan semua digovern oleh Akta 174. Okay, so contohnya kita ada Akta 174. So Akta 174 dia hanya bercakap tentang perkara general. Parlimen hanya boleh bercakap membuat satu undang-undang Akta 174 ni secara general. Alright, you tak boleh expect dia nak buat segala detail. Contohnya baju, macam mana cara student nak pakai, pukul berapa last student boleh balik. No, Parlimen tak akan buat benda tu. Okay, satu adalah because kekangan masa lah, of course. You know, Parlimen bersidang berapa kali je dalam masa setahun, and ada banyak matters that needs to be resolved. So you cannot expect Parlimen to do every single matters dalam satu legislation, ataupun dalam satu akta tu. Sebab itulah biasanya kita hanya akan ada satu akta yang general, contohnya macam Akta 174. Minta maaf lah, panas. Okay, matahari dah sampai, ya. Minta maaf, sabar. Okay. Apa tidak cakap? Okay, so Akta 174. Where am I just now? Okay, so lepas tu yang detail-detail, contohnya student kena pakai macam mana, tak boleh kena menutup aurat, tak boleh pakai baju menjolok mata contohnya. Tu siapa buat? Itu bukan Parlimen buat. Itu adalah dibuat oleh administrators. Contohnya pentadbir universiti masing-masing, contohnya UiTM atau College University, Maktab Perguruan, whatever lah dia punya, maybe dia punya VC dan sebagainya. So mana datangnya, macam mana these people, sorry, gatal tekak belum bercakap macam menjegit. Sorry. Alright, so macam mana diorang boleh dapat kuasa untuk membuat sesuatu peraturan untuk universiti tersebut? Contohnya ia adalah daripada Akta Ibu tersebut. So Akta Ibu tersebut contohnya dia akan ada ayat seperti, kalau bahasa Inggeris macam ni, contohnya the VC, the Vice Chancellor may make any order, proclamation, direction or whatever with regards to any matters related to the administration of the universities, for example. So mungkin ada dalam section 12 daripada akta tersebut, Akta 174 contohnya, yang memberi kuasa tersebut kepada this VC tadi. So that's why I cakap tadi, bila you punya naib chancellor contohnya buat sesuatu peraturan atau perkeliling, practice direction kan, dia bukannya suka-suka hati nak buat, tak. Dia ada source of power dia, iaitu sumber kuasa dia datang dari mana? Akta 174. Because kalau dia tak, source of power dia tak ada, iaitu dia tak ada kuasa pun untuk buat perkeliling tersebut, maka perkeliling tersebut boleh di-challenge in court, boleh dicabar di mahkamah, dan boleh diisytiharkan terbatal oleh mahkamah. So bila kita nampak tak proses daripada Akta Ibu ke administrator tadi, ni kita panggil the delegate, iaitu memberi kuasa. Sebab itulah
subsidiary legislation ataupun delegated legislation. Dia nama lain dia adalah delegated because why? Dia adalah satu undang-undang yang dibuat dengan menggunakan kuasa yang diberi oleh secara delegate, iaitu dengan diberi kuasa oleh parent act tadi ataupun akta ibu tadi. So nama dia masih lagi legislation sebab kalau akta kita panggil dia legislation, tapi kalau dia dibuat oleh administrator yang diberi kuasa oleh parent act, kita panggil dia sebagai subsidiary legislation ataupun delegated legislation. So that's why nama dia masih lagi legislation. So dia masih lagi membawa implikasi undang-undang yang sama, in the sense that dia masih lagi perlu dipatuhi dan masih lagi akan buka kuasa macam biasa, macam undang-undang biasa. Just because dia adalah macam sub ataupun dia macam kalau chapter 1 tu ada 1.1 kan, just because dia adalah sub law iaitu subsidiary legislation tak bermakna dia kurang efek ataupun tak berkesan. No, the apa orang panggil, keesahannya masih lagi seperti law biasa, cuma dia dibuat oleh administrator yang diberi kuasa oleh akta ibu tersebut lah. Apa saja akta ibu. Contoh lain yang kalau you tanya mungkin adalah berkenaan akta berkenaan jalan raya contohnya. So mungkin akta jalan raya akan ada satu kerangka yang very general je. Tapi when it comes to macam mana nak buat jalan raya ataupun longkang ke contohnya, perpamitan ke kan, you tak akan expect ahli parlimen kita nak bercakap, nak buat satu provision tentang longkang. So benda macam tu kita perlukan kepakaran. So mungkin orang yang ada background engineer ataupun architecture yang boleh tengok macam mana plan dan sebagainya. So satu tadi isunya adalah sebab masa, kenapa kita ada subsidiary legislation. Satu sebab masa tak cukup. Kedua adalah sebab kepakaran. Kita punya member of parliament, right, bukannya semuanya ada degree yang dalam bidang engineering ataupun saintis ataupun undang-undang ataupun tak semua. So kadang-kadang these matters yang memerlukan technical punya aspek kita biarkan dibuat secara subsidiary legislation. Sebab orang-orang yang bekerja contohnya macam majlis daerah ataupun majlis perbandaran, mereka ini lebih arif dalam bidang-bidang tertentu. Contohnya macam mana, berapa tinggi longkang nak kena buat, berapa dalam longkang, berapa lebar contoh. So tu contohnya lah, right, ataupun pokok apa nak tanam, So tu semua adalah kepakaran mereka. Sebab itulah juga kita ada subsidiary legislation. Okay. What else? Okay. Next adalah kenapa pentingnya kita also. So tadi you dah tahu subsidiary legislation tu apa. So any laws yang nama dia yang dia juga okay, definition of subsidiary legislation. Any laws, bylaws, any laws yang dibuat oleh administrator, sama ada dikenali sebagai order, practice direction, notices, bylaws. Tu semua nama-nama lain. So jangan pula nanti you confuse macam ni bylaw bukan subsidiary legislation. Subsidiary legislation hanyalah regulation ataupun orders. No, tu semua satu kategori of subsidiary legislation. Okay, so kita dah tahu definition, kita dah tahu mana macam mana subsidiary legislation ni dah boleh dibuat, iaitu dia dibuat oleh administrator disebabkan kuasa diberi oleh parent act. Kita dah tahu juga kenapa subsidiary legislation ni wujud in the first place. Dan now kita nak tengok kenapa kita kena control dia. So kenapa kita kena, dalam administrative law tadi ada cakap, right, apa yang kita belajar adalah we are trying to control apa yang administrator ni buat. Because administrator maksudnya sekarang kita dah memberi kuasa kepada administrator untuk membuat undang-undang. Because tadi ada cakap apa, kat Malaysia siapa yang buat undang-undang? Parlimen. So bila parlimen yang buat undang-undang, they are answerable to the parliament ataupun to the people. Iaitu apabila you buat sesuatu, minister buat sesuatu, dia mesti akan kena question dengan all the MPs, member of parliament. So itu cara macam mana undang-undang dekat parlimen yang nak dibuat tu di-scrutinize ataupun
kita tengok elok ke tidak semua. Itu cara dia. Tapi bila kita bagi administrator yang bukannya wakil rakyat, boleh membuat undang-undang yang sama, ada kesan peruntukan, kesan undang-undang yang sama. So you rasa perlu tak kita control dia? Of course perlu, right? Because kalau menteri nak buat undang-undang pun kita question, the MPs, even the public question at large, takkanlah kita nak biarkan subsidiarisation yang dibuat oleh administrator ini biarkan je dia buat sesuka hati, betul tak? What if kalau dia buat satu undang-undang yang ridiculous, yang sangat opresif, yang menekan you sebagai penduduk contohnya, adakah you nak biarkan sahaja? Sebab itulah kita adanya mekanisme macam mana kita nak control undang-undang yang dibuat oleh mereka. Because dalam law ada this one famous saying lah, yang famous untuk law student. I think all law student would know this lah, iaitu absolute powers corrupt absolutely. That means kalau you memberi seseorang itu sesuatu kuasa sepenuhnya, sudah tentu dia pasti, dia bukan mungkin, sudah tentu orang tersebut berpotensi untuk menyalahgunakan. Because we are just human, right? Kita hanyalah manusia yang mana kalau kita ada kuasa, of course akan ada satu ketika ataupun momen-momen yang kita akan abuse the power. Sebab itulah adanya administrative law untuk mengawal ataupun to control the exercise of the power by the administrator themselves. Okay, so kita dah tahu kenapa. Now let's see macam mana cara kita control subsidiary legislation tersebut. Okay, let's take a look. Basically ada 3 cara macam mana kita boleh challenge the validity ataupun mencabar keabsahan subsidiary legislation tersebut. So macam mana kita cabar? Kita go for judicial review. Okay, I explain sikit apa itu judicial review, because when you study administrative law, you will be listening ataupun you will be reading about judicial review a lot. So you make sure you faham sekarang, so that lepas ni kalau you terjumpa kat mana-mana judicial review anywhere in your books and what not, in your notes and what not, right, you akan tahu apa itu judicial review. So judicial review adalah suatu proses, dalam Malay adalah semakan kehakiman. So ia merupakan satu proses yang mana you membawa contohnya undang-undang yang you tak puas hati tu, subsidiary legislation yang you tak puas hati tu, you bawa ke mahkamah untuk semak oleh mahkamah, untuk disemak keabsahannya, the legality of the law. So di mahkamah tinggi yang akan mendengar kes tersebut dan memutuskan sama ada dan membuat semakan sama ada subsidiary legislation dibuat itu sah ataupun tidak. So ada 3 grounds lah basically. Grounds ni macam asas lah yang you boleh guna untuk mencabar keabsahan ataupun to challenge the validity of the subsidiary legislation ataupun SL. Alright, so the first one adalah procedural ultra vires. Okay, ultra vires tu apa? Sebab dia ada 3 ground. Procedural ultra vires, substantive ultra vires and extended ultra vires. So ada 3 ultra vires kat situ. Okay, so ultra vires ni apa? Ultra vires ni adalah beyond the power. So kita akan challenge the validity of the law. Ultra vires ni pun you kena faham, because you akan dengar lagi dalam topik-topik yang seterusnya dalam administrative law. So okay, so beyond the power means, okay, power tu dia dapat kat mana? Kat mana kuasa, macam mana administrator boleh buat subsidiary legislation ni? Cuba fikir. Now tell me. I dah bagi tahu tadi kan macam mana administrator dapat dia punya kuasa untuk membuat SL ni. Yes, very good. I tak tahu lah you jawab betul ke tak. I suppose lah very good. Iaitu dia dapat daripada Parent Act. Alright. So bila kita cakap tentang ultra vires, iaitu subsidiary legislation SL ini telah melebihi kuasa ataupun ultra vires the Parent Act. So bila dia melebihi kuasa yang diberikan oleh Parent Act tersebut, then
this is the ground that we can go to court and challenge the validity of the SL. Okay, so because at the end of the day, you have to remember, you got the power. That means the administrator lah, not you. The administrator got the power from the Parent Act, so ni Parent Act, and then pass the power to the administrator, and the administrator made the SL. So when you have that source of power, you cannot do something. You cannot make an SL which is beyond the power given by the Parent Act. So if the ruang lingkup kuasa you adalah sebanyak ini je diberikan oleh Parent Act contohnya, you tak boleh buat sesuatu SL yang berada di sini. Cannot otherwise that would be ultra vires. Okay, so yang pertama yang paling senang iaitu procedural ultra vires. Nama pun procedural, that means this is with regards to procedure yang mana you telah gagal, you sebagai administrator telah gagal mengikuti ataupun fail to comply with the procedure yang telah ditetapkan dalam Parent Act contohnya. Okay, in procedural ultra vires, apa yang penting adalah you kena tengok dulu sama ada procedure yang you tengah nak challenge ni, yang you tengah nak argue ni, whether this procedure ataupun these procedures is a mandatory procedure or just a directory in nature, iaitu hanya adakah ia bersifat mandatory, iaitu mesti dibuat, ataupun ia hanyalah bersifat directory. Directory ni means you buat boleh, tak buat tak salah, dia tak menyebabkan law SL tersebut tak sah. Tapi kalau prosedur tersebut adalah sesuatu yang mandatory in nature, iaitu bersifat perlu dibuat, then failure to do the procedures would make ataupun would be a basis for a person to challenge the validity of the SL. Okay, next question yang you akan tanya adalah, okay then sir, how to know whether those procedure is or are actually mandatory or directory in nature? Okay, paling senang dalam akta usually you akan baca daripada dia punya wording. You akan detect daripada wording dia. I bagi contoh yang paling senang Kalau perkataan act tu kata must, okay, contoh dia kata the procedure shall be complied. Contohnya shall, perkataan shall shall in law bermaksud must, iaitu mesti. So if you fail to comply with the procedures, then that would be a ground for you untuk challenge. Because bila dia kata shall, that means procedure tersebut mestilah diikuti ataupun dipenuhi. Tapi kalau perkataan dia mungkin the procedure may be followed. May ni dia tak membawa maksud sama macam shall. May ni bermaksud can, iaitu you buat pun tak boleh, tak buat pun boleh. Ada orang ciran pula macam khabar ada budak pula. Okay, so itu cara you nak tengok sama ada dia adalah mandatory procedure ataupun directory procedure. Okay, so apa contoh-contoh prosedur yang ada So contoh-contohnya adalah, kita tengok kes-kes yang ada dalam ni. Okay, contohnya procedure on consultation. You know, kadang-kadang bila administrator nak buat sesuatu polisi ataupun undang-undang, right, yang akan memberi kesan kepada ramai orang. So of course you must do consultation with the public ataupun the stakeholders lah basically. So contohnya dalam kes agriculture, Horticultural and Forestry Trade Industry Training Board and Aylesbury Mushroom Limited. In this case, apa yang berlaku adalah sibuk je lah call orang. Alright, so dalam kes Aylesbury Mushroom Limited, so in this case, the Secretary of State proposed to introduce new regulation for training of agricultural workers. It sent a notice inviting representation from a body representing the mushroom growing industry, but the letter was not received. So dia hantar notice untuk consultation kepada badan mushroom ni, tetapi surat tersebut tidak diterima oleh badan tersebut. And then regulation tu dia buat regulation, macam saya cakap tadi,
Regulation adalah salah satu kategori SL. Regulation, orders, bylaw, notification, what else? Perkeliling, whatever semua tu lah. So the regulation was made and the respondent now argued that it was not bound by the regulation because the industry has not been consulted as required by the law. So dia kata, okay, since you dah buat undang-undang tapi you tak buat consultation dengan kita, so kita tak bound untuk follow this law lah basically. So apa court kata? Let's see. So court kata the consultation requires more than the mere giving of notice, or as in this case the sending of letters. So bila you buat bagi notice melalui surat tak diterima and then you still buat undang-undang, court kata consultation law requires dia bukan sekadar memberi notice dengan bagi surat je. The essence of consultation is the communication of genuine invitation. You mesti betul-betul bagi jemputan tersebut extended with a receptive mind to give advice, iaitu untuk memberi mereka peluang untuk memberi pandangan lah basically. That's why kita nak buat consultation. So since the industry representative should be consulted, the secretary could not go ahead without doing so. So the secretary ni tadi sepatutnya tak membuat peraturan tersebut tanpa terlebih dahulu consult dengan the mushroom industries tadi lah, mushroom industries key players tadi. So tu dia on consultation. Apa lagi contoh-contoh prosedur yang ada, itu publication pun ada. Alright, so you boleh baca sendiri lah. Nak discuss case dekat law ni banyak. So kalau nak discuss satu-satu sampai esok pun tak sudah. I'm going to just explain the law on that lah. So you at least you can faham the basic. Because once you have a strong basic, apa pun soalan yang ada you boleh jawab. Topik yang I explain ni sebenarnya yang sebenarnya banyak markah lah keluar dekat part B. So that's why I explain yang ni. I tak go explaining topik chapter 1 introduction. Sebab tu lah I terus pilih on mana yang penting lah I rasa. So subsidiary legislation. So ada juga requirement publication. Contoh publication dekat Gazette. Ada juga laying procedure, iaitu you kena bentangkan dekat parlimen contohnya. So tu contoh-contoh prosedur yang ada. Okay, habis untuk prosedural ultra-vires. Alhamdulillah. Aku sekali kak dan cakap. Okay, yang kedua, ada 3 je tadi. Yang kedua adalah substantive ultra-vires. So, kalau tadi kita ada procedural ultra-vires, iaitu yang bercakap tentang prosedur yang telah dilanggar. Now we are talking about substantive. The substance, iaitu content. Kalau tadi kita tengok berkenaan prosedur, now we go on content, iaitu apa kandungan SL yang dibuat tersebut. So contohnya macam saya cakap tadi, you punya limit power yang diberi oleh Parent Act hanyalah besar ni, tapi you telah membuat sesuatu Parent Act yang di luar kawasan tersebut. So itu adalah telah melebihi scope of power yang telah diberi oleh Parent Act tersebut. Itu adalah substantive ultra-vires. So pergi mana? Jauhnya. Tengok Aiman dah jalan-jalan, aku still kat sini lagi. And then, okay, so untuk substantive ultraviolet, okay, dalam substantive ultraviolet ni basically ada 3 kategori yang you boleh tengok. Yang pertama adalah Parent Act ultraviolet the Constitution. Okay, by now you should be aware ataupun you should know bahawa Constitution adalah the highest law of the land, iaitu Article 4 Clause 1 of Federal Constitution cakap Constitution adalah the highest law of the land, iaitu undang-undang tertinggi di Malaysia. So apa sahaja undang-undang yang inconsistent with it would be void to the extent of inconsistency, akan menjadi terbatas setakat yang tidak konsisten tersebut. So yang pertama kategori substantive ultraviolet adalah Parent Act
ultra vires the constitution. Okay, I tahu lah, tapi ni Parent Act yang ultra vires the constitution, bukannya SL. Tapi dia termasuklah yang nak discuss lah sekali, right? Walaupun dia bukan, dia belum lagi bercakap tentang SL tu sendiri. Okay, so satu, kita ada Parent Act. Tadi you dah tahu kan, Parent Act iaitu Parlimen punya akta yang dibuat oleh Parlimen. So dia go against the constitution. Itu pun boleh dipanggil ataupun boleh di-challenge di bawah substantive ultra vires yang pertama. Yang kedua adalah SL go against the constitution. So kita ada constitution yang paling tinggi, kita ada Parent Act, and then kita ada SL. So kategori yang pertama tadi Parent Act against constitution. Yang kedua punya kategori adalah SL go against the constitution. Dan yang ketiga adalah SL ni tadi go against the Parent Act. So mari kita tengok apa kes-kes yang ada untuk setiap kategori tersebut. So case Johnson Tan Han Seng against public prosecutor. So this is with regards to the validity of the. You want to use this ke? Boleh ke tak? Sure not. Sure. Okay. Tak apalah, lalu lah. Oh, dah faham. Okay. Apa dia nak cakap? Okay. So in this case, the validity of the ESCA, Essential Security Cases Regulation 1975, was challenged on the ground that the Emergency Essential Powers Ordinance 1969 has lapsed and ceased to be law. Apa yang berlaku adalah ada satu SL ni iaitu ESCA telah dicabar. Okay, sebab dia adalah regulation, nama dia adalah regulation. So dia adalah salah satu kategori SL. You remember tadi I cakap SL ada banyak nama, contohnya bylaw, notices, order, regulation, practice direction. Itu semua SL. So dalam kes ni adalah regulation. So regulation ni di-challenge on the ground that okay, bila dia adalah SL, that means dia ada Parent Act. So dalam kes ni Parent Act dia adalah Emergency Essential Powers Ordinance 19. Okay, kenapa nama dia Ordinance bukannya Act? Dia ada Ordinance sebab dia adalah satu undang-undang yang dibuat oleh Agong. Agong buat undang-undang ni semasa semasa di proclamation of emergency atau pengisytiharan darurat lah. Sebab semasa pengisytiharan darurat, Agong diberi kuasa oleh Federal Constitution untuk membuat undang-undang. Tapi dia tak dipanggil Act sebab Act hanya diberikan kepada undang-undang yang dibuat oleh Parlimen semasa bersidang. Tapi kalau dia dibuat oleh Agong, dia dipanggil Ordinance. Sebab itulah nama dia Ordinance. So dia nak kata dalam kes ni Johnson Tan Han Seng cuba argue dekat mahkamah bahawa since emergency dah lapse, maksudnya emergency dah tamat pada because emergency ordinance ni dibuat pada 1969, SK dibuat pada 1975 dan dia didakwa di bawah SK itu pada menggunakan akta yang dibuat menggunakan regulation dibuat pada tahun 1975 ini. So dia kata look, emergency telah pun tamat pada masa 1975, iaitu pada masa regulation ini dibuat, dan disebabkan emergency telah pun tamat, Undang-Undang Agung dah tak mempunyai kuasa untuk membuat regulation ini, iaitu the SL. So apa sahaja tuduhan yang berasaskan SL tersebut, iaitu this regulation, should fail ataupun jatuhlah, gagal lah, right? So should fail lah, because you know macam ni you nak attach you punya pertuduhan dekat sesuatu kalau benda tu sendiri basis dia dah tak ada. Dalam kes ni macam tu lah, dia cuba nak attack the pokok, iaitu dia cuba nak attack bahawa ordinance tersebut, iaitu the Parent Act tu dah pun sepatutnya dah tak terpakai ataupun lapse disebabkan emergency dah no longer exist. Dia nak kata since Parlimen dah bersidang, so dah tak ada lagi emergency, so this ordinance dah tak boleh terpakai. So kalau ordinance ni dah tak terpakai, SL yang berkuasa, yang mendapat kuasa, sebab siapa yang bagi kuasa untuk buat SL? Ordinance, right? Iaitu the Parent Act. So kalau Parent Act dah hilang kuasa, dan adakah dia punya anak akan ada kuasa juga? Tak ada. So sebab itulah dia challenge the validity, because kalau dia berjaya in his challenge, dan tuduhan di bawah SK tersebut akan gagal dan dia akan dibebaskan lah basically. So itu penting. Tapi apa yang Federal Court cakap? The Federal Court rejected the argument and ruled that
it was for the executive and not for the courts to decide whether a proclamation of emergency under Article 1501 of the Federal Constitution should or should not be terminated. So court kata, look, the question of whether sama ada emergency masih lagi berkuat kuasa ataupun tidak, ia adalah tugas eksekutif, iaitu parlimen yang perlu decide sama ada nak batalkan emergency tersebut, darurat tersebut ataupun tidak, bukannya tugas court. Because tadi dia argue bahawa since parlimen telah pun bersidang, emergency sepatutnya tamat, dan apabila emergency tamat, ordinance tersebut juga dah tak berkuat kuasa sepatutnya. So tu ada punya argument. Sebab itulah court kata, look, persoalan sama ada emergency masih lagi ada ataupun tidak, itu adalah persoalan yang perlu diputuskan oleh eksekutif, iaitu bidang parlimen, bukannya judiciary, iaitu kehakiman, the court. So court tak nak ataupun tak bersetuju dengan dia punya argument lah. Well, I nak bagi sedikit my opinion lah on this. To me, the court should not have decided as such lah, basically because in my opinion it should be the courts who interpret the law, because the matter perkara sama ada yang boleh menentukan sama ada proclamation of emergency itu masih lagi ada ataupun wujud ataupun tidak, dia telah pun termaktub di dalam Perlembagaan Persekutuan. Jadi mahkamah sebagai forum yang ada ataupun orang yang salah satu badan yang ada untuk to interpret the law, iaitu untuk mendefinisikan undang-undang, menginterpretasi undang-undang, patut tengok provision of federal constitution tersebut dan tengok sama ada betul ke tidak proclamation of emergency masih lagi wujud ataupun tidak. So itu ada tugas mahkamah, because peruntukan undang-undang dah ada. So it is your job untuk interpret the law. You tak boleh simply lepas tangan macam ni, kata oh that is political in nature punya, let the executive decide sama ada emergency masih ada ataupun tidak. So you know, being in the judiciary, right, apa yang penting adalah your duty is to uphold the law. It is your duty to protect to protect the law basically, and the law yang you nak kena protect adalah the federal constitution. You tak boleh simply just because executive buat sesuatu, the menteri or the Perdana Menteri ataupun the cabinet ataupun the parlimen buat undang-undang tersebut, then you just agree dengan dia, because at the end of the day you adalah the last resort of the people, of the rakyat untuk mengadu. So it is your duty untuk protect the basic foundation of the federal constitution. So even if itu adalah sesuatu tindakan yang dibuat oleh eksekutif ataupun parlimen, if it is not in accordance with the federal constitution, then you should declare it as void or illegal ataupun terbatal. So itu yang kita expect daripada judiciary. Sebab itulah hakim-hakim mahkamah tinggi, starting dengan mahkamah tinggi, diberikan security of tenure. Kita bukan saja-saja bagi you security of tenure macam tu je, ada sebab because kita nak you buat keputusan yang betul-betul untuk protect the federal constitution. Okay, alah panjang lebar pula bercakap kan. Mestilah ada yang tak bersetuju, because this is my opinion kan, but it doesn't matter. Kau tak setuju, kau boleh pasal. Okay, next. Now adalah berkenaan subsidiary legislation against the ataupun ultra vires the constitution. So kalau tadi Parent Act, ultra vires Federal Constitution, now SL, ultra vires the Federal Constitution. So contoh kes yang ada adalah kes Teng Cheng Po. Sama juga, ni adalah kes yang mana mencabar lagi sekali keesahan SK. Tadi sama macam Johnson Tan Hansen.
Dalam kes ini SK di challenge, apa lagi? So I baca sikit lah supaya you faham. So on 15 Mei 1969, Yang di-Pertuan Agong proclaim an emergency, mengisytiharkan darurat di bawah Artikel 150 Clause 1 of Constitution. On the same day, he promulgated the Emergency Essential Power Ordinance 1969, yang mana memberi kuasa, give himself power to make regulations for certain purposes. Thereafter, although the proclamation of emergency continued, the Parliament sat on 20 Februari 1971. So walaupun Agong dah isytiharkan darurat, tapi pada 1971 Parlimen bersidang, and subsequently even general election diadakan, PRU diadakan. Walau bagaimanapun, the Yang di-Pertuan Agong continued to issue regulation under the Ordinance 1969 even after 1971, iaitu selepas Parlimen dah bersidang pun pada 1971, Agong masih lagi mengeluarkan regulation di bawah ordinance yang dibuat tadi tu. Walaupun kat sini dia kata apa, although under Article 1502, his power to issue an ordinance came to an end with the sitting of Parliament. Inilah artikel yang bercakap tentang kuasa Agong, iaitu kuasa untuk membuat ordinance di bawah perintah darurat tersebut will come to an end, akan tamat sebaik saja Parlimen bersidang ataupun sit lah. For the Yang di-Pertuan Agong could promulgate ordinances during an emergency only until both houses of Parliament are sitting. So once Parliament bersidang je, that's it. Dia tak ada kuasa untuk, Agong tak ada kuasa untuk membuat ordinance lagi. Tapi Agong terus lagi issued regulation, iaitu pada tahun 1975. Of course, sebab tadi bersidang 1971, so ni masih dibuat selepas Parlimen bersidang. So of course the validity di-challenge lagi sekali di dalam kes Teh Cempoh. So the Federal Court held that while the ordinance making power had come to an end, the emergency ordinance when made was valid and it continued to subsist, and therefore the power conferred by it to frame regulation would also subsist. So Federal Court kata, walaupun kuasa untuk membuat ordinance telah pun tamat selepas Parlimen bersidang, tetapi ordinance tersebut semasa ia dibuat, dia adalah suatu ordinance yang sah. Dan disebabkan ordinance tersebut yang sah, so kuasa untuk membuat regulation di bawah ordinance tersebut masih lagi sah. So itu adalah keputusan yang dibuat oleh Federal Court Malaysia. Walau bagaimanapun, Teh Cempoh tak puas hati, dia merayu ke Privy Council. Okay, back then court system kat Malaysia komposisinya adalah selepas Federal Court, you masih lagi boleh merayu ke Privy Council di UK, because you know kita kan dijajah oleh UK lama, and our law pun adalah common law system daripada UK. So kita ada satu lagi peringkat rayuan atau appeal kepada Privy Council. Tak semua kes lah mampu pergi situ, obviously sebab dia costly. But in this case, it goes all the way to Privy Council. Apa yang Privy Council decide? The Privy Council declared that the 1975 regulation, iaitu SK, to be ultra vires the Constitution and hence void. Apa alasan dia? On the ground that once Parliament has sat, after the proclamation, the Yang di-Pertuan Agong was no longer left with power to make essential regulations having the force of law. So Privy Council kata, once Parlimen bersidang, Yang di-Pertuan Agong dah tak ada kuasa untuk membuat regulation tadi, di bawah ordinance tadi. Okay, so itu keputusannya. Tapi apa yang berlaku adalah Parlimen Malaysia then enacted the Emergency Essential Power Act 1979 menggantikan ordinance. So instead of ordinance yang menjadi isu tadi, sebabkan Privy Council buat keputusan yang go against the government, so the government tukar ordinance tersebut, gantikan dengan dia terus buat akta. Nama sama tapi akta.
Section 2 of the Act is an exact reproduction of Section 2 of the Ordinance. Itu sebiji sama. And then all this SL made under the Ordinance was validated and adopted under the Act. So semua Ordinance dan regulation dibuat di bawah Ordinance, di copy paste balik dan disahkan melalui akta tersebut pula. The federal court has upheld the validity of the Act. Even federal court pun dah mengesahkan keesahan akta yang dibuat tersebut yang menggantikan Ordinance tersebut. So itulah dia, walaupun mahkamah boleh membuat keputusan yang I would say membatalkan Agung punya regulation tersebut, tapi Parlimen ada kuasa untuk make law, right? So Parlimen boleh validate dia balik semula dengan introduce the same exact law. Gatal dia tekak. You really have to treat me. I memang bila cakap lama ni gatal sangat tekak. Okay, yang terakhir adalah Subsidiary SL go against the Parent Act. So first adalah Parent Act against Constitution. Kedua, SL go against Constitution. Now adalah ketiga, SL go against the Parent Act. So apa lagi kes yang ada ya? Okay, kita tengok kes Ghazali and Public Hospital. Apa yang berlaku dalam ni adalah kita ada satu board ataupun badan yang mana badan ni ada kuasa untuk the licensing board ada kuasa di bawah Section 118 Road Traffic Ordinance untuk membuat regulation lah. So apa yang regulation ataupun SL yang dia buat adalah dia letak satu syarat bahawa in exercising its discretion under Section 118, the board shall give preference to an application from a Malay, iaitu permohonan untuk mendapat lesen daripada Melayu yang mana the board attach a condition to the licenses issued to Malays that only a Malay driver should be employed to drive such vehicles. So apa yang berlaku dalam kes ni adalah the High Court held that the board had acted ultra vires in imposing such condition as it had no power to do so. Because bila the SL, bila the Parent Act bagi kuasa untuk membuat satu perkara berkenaan, contohnya yes, the board has can provide any regulation for the purpose of approving license contohnya, tapi bila you buat satu syarat yang mana only a Malay should drive the vehicle, hanya orang Melayu je yang boleh memandu kenderaan tersebut, this is something yang Parent Act bagi kuasa untuk buat apa-apa perkara berkenaan lesen. Yes, memanglah ni adalah berkenaan lesen, tapi apa kena mengena Melayu dengan lesen, right? So now you have go melebihi kuasa ataupun skop yang diberikan oleh dia Parent Act. Sebab itulah court kata the board tadi, iaitu badan tadi telah, the licensing board tadi telah acted ultra vires. Alright, I think that's it for substantive ultra vires. Dan yang terakhir adalah extended ultra vires. So extended ultra vires ni ataupun ada grounds ataupun asas-asas lain yang you boleh guna untuk mencabar the validity of the SL lah basically. So yang pertama adalah retrospectivity, iaitu bersifat ke belakang. So apa maksud bersifat ke belakang? Contohnya apabila SL dibuat, SL tidak boleh bersifat backdated. Contohnya Parent Act dibuat pada 2020, SL dibuat pada 2022, tapi dalam SL tu dia sebut this SL will come into force from 2020. Nampak tak? Dia buat SL tu pada tahun 2022, tapi dia nak backdatedkan tarikh dia
come into force ataupun berkuat kuasa pada tahun 2020, iaitu 2 tahun sebelum tarikh dia SL tersebut dibuat. Cannot the general rule of thumb is always cannot unless the Parent Act allows it. So rule dia adalah tak boleh, SL tak boleh ada retrospektif ataupun bersifat ke belakang kecuali Parent Act tadi benarkan. Okay, so itu adalah retrospectivity. So I hope you faham. I mana nak discuss dikit tak larat SL target tekak lah. Apa lagi dalam extended ultraviolet, iaitu exclusion of courts ataupun ouster clause. So exclusion of courts ataupun ouster clause dia adalah satu keadaan yang mana exclusion of court yang mana kita high sikit kat jiran kita yang mana you cuba exclude court punya power daripada mendengar you punya men-challenge the validity of the SL. So cannot SL yang dibuat tidak boleh menghalang public daripada men-challenge the validity of the SL tersebut. Contohnya dalam VC membuat SL, contohnya VC tak boleh kata this SL cannot be challenged in court. No, itu adalah contoh ouster clause ataupun exclusion of courts jurisdiction. No, you cannot because you tu administrator je, right? Hak untuk mencabar keabsahan sesuatu dalam mempertahankan hak, right? Hak seseorang, that would be up to court. Kalau you tutup, if you close the door for the people to go to court, dan siapa yang akan melindungi hak rakyat? Sebab itulah SL cannot. Okay, next adalah yang ketiga adalah financial levi. So SL tidak boleh mengimpose financial levi, iaitu macam tax lah. You tak boleh impose duit banyak. Kalau benda tu just for the purpose of macam administrative, contohnya macam majlis pemandaran buat SL, contohnya nak mohon lesen meniaga bazar Ramadan kena bayar RM50, mungkin tu okay untuk administrative purposes. But kalau you impose, okay, setiap permohonan dikenakan RM1,000, that one you can challenge in court on the ground of financial levi, for example. Okay, so you actually boleh tengok case public prosecutor and MMP. Tadi you boleh tengok case Chester and Batson. Alright, yang nombor 4 adalah under extended ultraviolet adalah unreasonableness. Okay, so unreasonableness ni adalah based on the case of Cruz and Johnson. So apa, macam mana kita nak tahu? Okay, unreasonableness ni kalau sebenarnya adalah apa? Sesuatu yang tidak masuk akal. Sesuatu yang tidak masuk akal. So apa yang tidak masuk akal? Kalau sesuatu SL tu kita tengok dia sebagai unjust, tidak adil ataupun oppressive, iaitu bersifat menindas, atau apa lagi, no reasonable man yang akan rasa benda ni adalah okay, iaitu tak ada orang yang munasabah pun yang akan kata ini adalah sesuatu yang okay. That means dia adalah unreasonable, dan you boleh guna ground ni untuk challenge the validity of the SL tersebut. Dan kes yang on point dalam kes untuk point ni adalah Arlai and Islington Corporation. Okay, so jangan lupa tengok kes tu. Alright. Habis. Penat. Tak larat dah. Okay, so itulah, habislah dia untuk chapter subsidiary legislation. InsyaAllah nanti akan buat topik natural justice pula. I'm going to cover 3 subsidiary legislation, natural justice, rule of natural justice, and apa lagi satu tu yang tu, discretionary power. Yang lain-lain tu to me is quite easy. So yang ni adalah quite technical sikit sebab dia very low. So I hope that will be helpful for you lah. Thank you so much for your time. I think it's time for me untuk berehat, menikmati laut ni, dan jalan-jalan lepas ni. Okay, so if you have any question and comments, you can always comment in the comment section below. And thank you so much for watching. I hope it will be helpful to you. Bye. Assalamualaikum.